kasar dia, kasar. Dia susah naik. Eh, hey, lu ramai bibir tebal ke apa? Dia tengok. Tak boleh lepas. Wah, sana tarik, sana pun lengkung lah. Oh, lengkung lah. Tadi, tadi siapa cakap? Kau punya tadi, eh, Nen. Dia dah makan lama, Nen. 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 Kau punya dia dah makan tadi dah. Tak lama dia makan. Dia kemang-kemang lah. Kita tengok. Eh, ni lah. Kau cakap dia tarik 4-4 kan? 2 dia tarik. Eh, wah, dah tutup. Dia ambil. Ni, ni. Oh, ni.